Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum, selamat petang dan salam kemerdekaan kepada semua. Yang diraikan Tuan Haji Abdul Rahman Haji Ramli, Ketua Cawangan Penguatkuasa Perkeso Negeri Sabah. Yang berusaha Puan Aznah Tandik, selaku pengarah program, Ahli Jawatan Kuasa Dewan Muslimat PAS Negeri Sabah dan kawasan-kawasan. Saya turut mengalukan sekiranya sudah masuk kehadiran Tuan Sahar Abdul Majid, Timbalan Pesuruh Jaya PAS Sabah, dan para peserta, semua peserta yang ada pada hari ini yang bila saya semak kehadirannya adalah daripada seluruh negeri Sabah, malah ada sahabat-sahabat peserta yang datang daripada Semenanjung Malaysia. Okey, terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini. Izinkan saya memberi pengenalan sedikit tentang organisasi kami supaya orang kata bila dengan berkenalan ini mungkin lebih mudah untuk kita berinteraksi pada masa akan datang. Dan ingin saya, kalau boleh ya, di ruangan chatting semasa saya berucap nanti mungkin bolehlah di komen sekiranya saya hilang daripada suara saya hilang sebab saya bimbang ada masalah gangguan talian pada hari ini. Okey, izinkan saya memberi sedikit pengenalan tentang Dewan Muslimat PAS Negeri Sabah. Dewan Muslimat PAS ini merupakan sayap wanita bagi PAS Sabah, yang mana antara visi organisasi kami adalah sebagai gerakan wanita yang memperjuangkan kesejahteraan individu, kesejahteraan keluarga, kesejahteraan masyarakat dan kedamaian dalam negara. Jadi untuk menjayakan visi ini, di dalam Dewan Muslimat ini kita terdapat antara esko yang terdapat dalam Dewan Muslimat ini adalah antaranya Lajnah esko itu kalau dalam Dewan Muslimat kita namakan dia sebagai Lajnah. Antaranya ialah Lajnah Pendidikan, Lajnah Wanita dan Keluarga, Lajnah Kebajikan Kemasyarakatan, Lajnah Perpaduan Nasional, Lajnah Ekonomi, dan juga yang pada hari ini yang mengendalikan program pada petang ini adalah Lajnah Pekerja dan Pengguna yang dipengerusikan oleh Puan Aznah Tandik, wanita Sabah, keturunan Dusun Bajau, Banjar dan Tidung. Jadi alhamdulillah, saya untuk berkaitan sedikit latar belakang program pada hari ini, saya sebenarnya selalu mendapat update daripada Perkeso, bahagian pengurus Perkeso Sandakan, iaitu Puan Hajah Mariam Hassan, berkaitan dengan skim-skim yang disediakan oleh Perkeso, yang antaranya ialah skim mungkin sebahagian daripadanya yang saya tahu ialah skim perlindungan keselamatan sosial pekerjaan sendiri yang mungkin akan dibentangkan oleh Tuan Haji pada petang ini, skim insurans pekerja prihatin, skim bencana pekerjaan dan faedah pendidikan dan mungkin banyak lagi lah yang kita belum tahu. Jadi melalui dapatan kami ketika kami turun ke lapangan dalam masyarakat, kami mendapati ramai yang masih belum mengetahui tentang skim-skim yang disediakan oleh agensi-agensi kerajaan ini. Malah di kalangan ahli kami sendiri pun masih ramai yang belum tahu. Jadi saya rasa justru itu maka program hari ini diadakan untuk membantu ramai orang agar dapat mengambil manfaat daripada program-program yang disediakan oleh Perkeso ini. Dengan itu saya bersyukur kehadrat Allah dan mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Tuan Haji Abdul Rahman, wakil daripada Perkeso Negeri Sabah, Kota Kinabalu, atas kesudian beliau memenuhi jemputan kami pada petang ini. Mudah-mudahan saya berharap semua peserta dapat mengambil manfaat pada pagi ini dan dapat semoga perjalanan program hari ini yang kita bergantung sangat kepada talian internet berjalan dengan lancar dan semua peserta dapat gembira dan dapat sesuatu manfaat daripada seminar pada petang ini. Dan akhir sekali saya mengucapkan tahniah kepada urus setia yang berjaya melaksanakan perancangan kami, dan insya-Allah saya berbangga kerana kalau mengikut pendaftarannya, pendaftaran kita betul-betul telah penuh, maknanya
program petang ini sangat mendapat sambutan dan insya-Allah mudah-mudahan ada rezeki kita boleh mungkin dapat mengadakan siri yang kedua pada masa akan datang insya-Allah. Jadi itu saja daripada saya. Selamat berprogram, duduk dengan selesa dan ambillah manfaat yang ada daripada yang disediakan oleh pihak kerajaan dan mudah-mudahan semuanya dapat didengar dengan jelas nanti. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Yang berbahagia cawangan tim atas. Dengan segala hormat, majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Minta maaf saya tak berapa dengar suara MC. Nak tanya, giliran saya sudah ni? Okey, terima kasih Puan. Boleh nampak slide saya? Boleh. Boleh ya? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Subhanallah ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Yang dihormati Puan Nur Sabungsu, Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Sabah yang berusaha, Puan Asna Tandi, pengerusi, maafkan saya kalau silap ya Puan ya, pengerusi Lajna Pekerja dan Pengguna merangkap pengerusi pelaksana program pada petang ini, yang berusaha pengacara dan ataupun moderator dan juga urusia program, rekan-rekan peserta webinar pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada Dewan Muslimat PAS Sabah ya, kerana telah menjemput saya ya, daripada Perkeso Negeri Sabah untuk berkongsi maklumat dan hak semua, berkongsi maklumat tentang hak semua pekerja ya, yang ada di dalam Perkeso ya, mengenai SPS. Terima kasih juga kerana sudi membuka, maksud saya kerana Dewan Muslimat PAS ini sudi membuka dan berkongsi platform ini pada petang ini bersama peserta luar. Saya nampak macam ada peserta dari luar juga ya Puan. Sesungguhnya ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang dikongsikan bersama ya. InsyaAllah ada rahmat Allah ke atas kita semua. Saya Haji Abdul Rahman bin Haji Ramli, berasal daripada Tawau, Sabah, dan kini bertugas di Perkeso Negeri Sabah. Sebelum ini pernah bertugas di Perkeso Tawau dan dipindahkan ke Kuching dan dikembalikan semula ke Tawau dan seterusnya sekarang di Kota Kinabalu lah ya, sejak 3 tahun yang lalu. Terima kasih juga kepada semua yang sudi bersembang santai dengan saya pada petang ini untuk berkongsi apakah sebenarnya hak tuan-tuan dan puan-puan di Perkeso ya, yang mungkin kita tidak tahu atau kurang tahu mengenainya ya. Kita sembang-sembang saya petang ini ya, jangan stres-stres, kita anggap ini sebagai perkongsian ilmu, jangan anggap sebagai ceramah. Soal kalau ceramah itu seolah-olah macam membagi tunjuk ajar. Tidak, kita cuma berkongsi ilmu. Ya, apa yang saya tahu saya sampaikan, apa yang Anda ingin tahu coba tanya dengan saya akan jawab ya. Oke, boleh dengar ya suara saya? Takut saya bercakap sendiri pula. Boleh Tuan. Boleh ya, jelas ya? Oke, ini tajuk saya pada petang ini ya. Sebelum kita bermula, mari kita tengok dulu gambar lah. Saya minta maaf kalau gambarnya agak sensitif, tapi
terpaksa dikongsi bersama untuk membuka kita punya minda tentang ya apa yang saya ingin sampaikan. Oh ya, ini adalah statistik kemalangan untuk yang yang kemalangan untuk Grab rider lah, ya, Grab rider dan juga Grab driver. So, mereka ini adalah juga orang yang bekerja sendiri, ya. Saya kongsikan sedikit, bermula daripada Maret tahun lalu, 3 bulan saja, ya, ketika pandemik baru bermula, sehingga Jun 2020, 150 kemalangan berlaku ke atas mereka. Bayangkan, ya, sehingga sekarang berapa yang sudah berlaku ke atas mereka kemalangan nih. Dan coba bayangkan apa yang akan terjadi kepada keluarga yang ditinggalkan sekiranya tidak ada perlindungan. Oke, kita tengok gambar. Oke, apabila kemalangan berlaku, ya, sering kita bertanya, siapakah yang bersalah? Ya? Atau bagaimana kemalangan itu boleh berlaku? Ataupun apa punca kemalangan itu berlaku? Ya? Tetapi, pernahkah kita bertanya, apabila kemalangan berlaku, persoalan yang lebih penting adalah apakah remedi atau tuntutan yang boleh dibuat? Sebab kemalangan dah berlaku, kita tidak boleh patah balik. Ya? Ataupun, bila kemalangan itu berlaku, apa perlindungan yang ada untuk diri kita atau keluarga yang ditinggalkan sekiranya kita meninggal dunia? Coba bayangkan. Coba bayangkan, Anda seorang ketua keluarga yang bekerja sendiri, ya, mencari rezeki untuk menampung keperluan keluarga. Ya. Tiba-tiba pada satu hari kemalangan berlaku ke atas diri Anda, seperti yang digambar dalam frame yang garis merah ini. Akan berlaku pada diri. Ini penjual sayur, ya, seorang pekebun sayur yang coba membawa hasil tanaman beliau ke bandar, tapi di tengah jalan kena langgar, kerja sendiri. Ya. Tiba-tiba pada satu hari kemalangan berlaku ke atas dirinya. Apa nasib anak-anak atau istri yang ditinggalkan? Apa perlindungan untuk dorang? Pernah kata pikir sebenarnya di Perkeso, tuan-tuan dan perempuan sebenarnya mempunyai hak, ya? Mempunyai hak untuk keluarga Anda sebenarnya dijaga sekiranya Anda sudah tidak ada. Senang cerita atau senang paham, walaupun kita tidak ada, gaji kita, pendapatan kita tiap bulan, pasangan kita akan terima. Itu hak Anda sebenarnya di Perkeso, tetapi kita tidak tahu. Persoalannya bagaimana caranya? Bagaimana caranya untuk mendapatkan hak itu? Oke, saya terangkan. Untuk lebih tahu, ikut terus saya punya webinar hingga ke ujung. Ada tahu persoalan, tinggalkan di chat box. Nanti kita bincangkan bersama, ya. Petang ini saya tidak ada apa-apa program, sampai ke malam pun boleh, sebelum maghrib, ya. Jangan lagi pas maghrib, nanti tidak boleh kita sholat maghrib pula. Oke? Di Perkeso sebenarnya ada 3 akta yang melindungi pekerja. 3 akta, yaitu Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 atau Akta 4, Akta SKSPS 2017, ini yang saya mau terangkan pada petang ini, Akta 789, Akta SIP 2017, Akta 800, ini untuk yang orang kehilangan pekerjaan, dan 1 portal pencarian pekerjaan untuk orang yang hilang kerja atau baru mau mencari kerja. Masuk dalam portal ini, kami panggil My Future Jobs. Dan 1 portal pemulihan pekerjaan sekiranya orang itu kemalangan dan ingin kembali bekerja. Maklumlah, orang yang sudah biasa bekerja, dia akan rimas kalau tinggal di rumah saja. Jadi kita panggil dia Return to Work Program ataupun program kembali bekerja. Ya. Dia ada sebenarnya 5 semuanya, 3 akta, 1 portal dan 1 program. Yang hak pekerja sebenarnya di dalam Perkeso, ya. Ini sebenarnya kita patut tahu. Tapi saya akan terangkan yang SBS ini. So, SBS ini pun dia punya benefit banyak juga, ya, sebenarnya, ya. Oke, saya terangkan, ya. Oke, agenda kita pada hari ini, maklumlah mungkin kita tahu Perkeso,
ya, tahu Perkeso, ofisnya pun kadang mungkin semua tahu di mana Perkeso punya ofis, ya, seluruh Sabah. Tapi mungkin kita tidak kenal sepenuhnya apa itu Perkeso. Jadi kita akan buat pengenalan sedikit serba ringkas mengenai Perkeso, dan barulah kita masuk kepada tajuk kita yang sebenarnya itu SPS, bagaimana caruman dibuat, ya, apa faedah dia, macam mana mendaftar dan apa kelayakan, dan inisiatif kerajaan pada tahun 2020 hingga 2021, ya, termasuklah inisiatif untuk benih prihatin wanita, ya, dan juga hal-hal lain ataupun faedah-faedah lain yang ada di Perkeso untuk inilah untuk semua yang saya akan kongsi secara sedikit lah. Oke, Perkeso. Di Perkeso ini kita melindungi pekerja di bawah 3 akta, ya. Pertama sekali seperti yang tadi akta 4, akta SPS dan akta SIP. Saya akan terangkan yang akta SPS ini lah, yang nomor 2 nih, ya. Oke, akta nih kita kuatkuasakan berteraskan kepada 3 prinsip, ya, 3 prinsip keselamatan sosial, yaitu solidarity fund atau pengukuhan dana. Kenapa cakap orang putih lah, ya, kita cakap kita juga kan. Oke, pengukuhan dana maksudnya semua caruman daripada peserta ataupun orang yang mencarum di Perkeso kita kumpul ke dalam satu dana, ya. Kita kumpul ke dalam satu dana. Lepas itu mana-mana rakan kita yang terbencana, dana yang kita kumpulkan ini kita salurkan kepada dia. Maksudnya kita tidak akan menerima apa-apa duit daripada mana-mana. Duit kita sendiri juga, ya. Dan yang kedua adalah penggantian pendapatan. Maksudnya sekiranya orang terkena bencana, kita ganti pendapatan dia melalui pampasan daripada Perkeso berdasarkan caruman yang sudah dibayar. Kalau ada mencarum, kita akan bayar pampasan. Kalau tidak mencarum, memang tidak adalah. Dan keselamatan sosial maksudnya semua di bawah keselamatan sosial adalah sama rata. Yang maksudnya sekiranya dia mencarum di bawah Perkeso, kita tidak boleh bilang kau punya kelayakan, kau tidak layak, yang ini layak, itu tidak layak, tidak. Ya, semua sebenarnya di bawah keselamatan sosial adalah sama rata, ya. Oke, berdasarkan juga kepada 3 kerjasama ataupun 3 hala, yaitu kerajaan melalui Perkeso, perusahaan yang kita jalankan atau melalui majikan, dan pekerja itu sendiri. Ya, ini mesti ada. Kalau tidak, macam maksudnya dia tempang lah, dia tidak boleh berfungsi. Ini adalah carta di Perkeso Negeri Sabah, pejabat Perkeso Negeri Sabah, ya, diketuai oleh Dr. Muhammad Ali India, dan dibantu oleh timbalan dia, Cik Sarwati Abdul Karim, dan di bawah nih ada 7 cawangan, ya, di Perkeso Negeri Sabah. Salah satunya ialah cawangan pemuat kosan dan pekerja asing, ya, yang diketahui oleh saya lah, ya, dan seterusnya ketua cawangan faedah, ini yang bagian pembayaran pampasan sekiranya berlaku apa-apa musibah ke atas pekerja. Ketua cawangan keuangan, ini yang pegang duit. Ketua cawangan pentadbiran berkaitan pejabat. Ketua zone return to work, ini yang proses pengembalian pekerja sekiranya berlaku apa-apa kemalangan dan ingin kembali bekerja, dia yang aturkan. Di bawahnya ada 9 pegawai, ya. Lepas itu Puan Aina Awang, dia menguruskan hal yang berkaitan kalau kehilangan pekerjaan, ya, dia akan menguruskan dia punya faedah-faedah. Dan ini Daud Nordin yang berkaitan dengan portal pencarian pekerjaan, dia aturkan macam mana orang yang tidak ada kerja itu dia akan aturkan supaya boleh boleh dapat kerja, boleh dapat latihan ataupun seterusnya lah. Oke, di Sabah kita ada 8 pejabat, termasuk Labuan lah. Labuan dikira sebagai pejabat di bawah Sabah, ya, walaupun dia wilayah persekutuan, tapi di Perkeso dia ditabir di bawah pejabat negeri Sabah, ya. Dan nama-nama di bawah itu adalah dia punya pengurus lah. Macam Kota Marudud, Cik David, sedangkan yang seperti Puan Sabah kita tadi, sharingan kita, Puan Haja Mariam, juga berasal daripada Tawau, Cik Fauzi untuk Lahad Datu, di Tawau, Cik Joseph, di Keningau, Cik Zainuddin, dan di Buapot, Cik Rizal, di Labuan, Cik Soripin, ya, dan di KK sekali, di KK pula adalah tadi itulah Tuan Dokter.
Tapi kalau ada apa-apa berkaitan SBS jangan cari Tondek Bali ya. Cari saya ataupun mana-mana pegawai di bawah nih ya. Oke, sekarang baru kita masuk pada tajuk kita pada petang ini. Oke, tujuan akta ataupun SBS yang diwujudkan adalah sebenarnya untuk memberi perlindungan ke atas kecederaan diri ataupun kematian pada orang berinsurans bekerja sendiri. Kalau di Perkeso ini kita panggil short dia OBBS lah, ya. Orang berinsurans bekerja sendiri ini yang inilah pencarum itulah yang disebabkan oleh apa-apa kemalangan atau apa-apa penyakit pekerjaan yang berakibat ini berlaku lah semasa atau daripada pekerjaan tersebut. Contohnya kalau macam kita ambil contoh lah, kita tidak mau ini berlaku, tapi kita ambil contoh lah kan, turun dari rumah, pergi ke pasar, berjualan di pasar, ya, jualan di pasar. Kita ambil contoh macam penjual ikan lah kan, penjual ikan di pasar. Turun dari rumah, dalam perjalanan ke tempat kerja, accident, macam gambar yang tadi itu, kena langgar. Layak ke tak layak? Jawabannya memang layak. Sebab dia dalam perjalanan ke tempat kerja. Kemalangan nih, kita akan ambil kira start dari turun dari rumah. Ya, kalau rumah itu ada pagar, start dari pagar itu lah. Turun dari rumah ke tempat kerja, ada kemalangan kita cover. Berlaku dalam tempat kerja, ada kemalangan kita cover. Berlaku dari tempat kerja balik ke rumah, ya kalau tidak ada persinggahan, ada kemalangan kita cover. Yang kita tidak cover kalau dalam macam dia tidak dalam masa yang tidak berkaitan dengan pekerjaan. Contohnya malam tuh sudah sampai rumah, dia buat hal-hal sendiri, itu tidak masuklah. Melainkan kalau COD, yang bekerja sendiri macam katakan macam yang dia tidak ada waktu. Malam yang bekerja di rumah kan, yang buat kuih kan, buat kuih di rumah malam, kadang-kadang sampai ke subuh, petang kena jual, siang kena jual, ya. Nah, itu depends. Dia bergantung kepada waktu kerja dia bila. Nah, selagi dia bekerja, selagi itu dia dilindungi. Ya? Paham ya? Oke, seterusnya apa itu SPS? SPS ini diwujudkan sebenarnya mula-mula sekali secara sejarahnya lah kan. Dulu tidak ada. Yang ada cuma akta 4 nih sih, yang atas nih. Akta 789 nih, atau akta SPS nih, bencana pekerjaan nih, diwujudkan pada mula sekali, kalau tak silap saya, pada tahun 2008. Ya, 2008. Sekumpulan driver taksi di bawah Persatuan Taksi di Lembah Kelangkel mendesak Kementerian Sumber Manusia untuk mewujudkan satu bentuk perlindungan kepada mereka. Sebab orang cakap, orang tidak ada perlindungan. Orang bila meninggal di jalan raya, orang akan minta maaf cakap mati kata, tidak ada apa-apa perlindungan untuk orang atau keluarga orang, ya. Cuma taksi orang ataupun kendaraan orang saya boleh tuntut, orang macam mana? Jadi dengan itu diwujudkan satu akta SBS ini untuk melindungi pada waktu itu untuk pemandu taksi dan e-hailing saja. Sebab pada waktu itu tidak lama kemudian e-hailing keluar. Nah, e-hailing keluar, jadi yang dilindungi pada waktu itu driver taksi dan e-hailing, ya. Tapi pada 2017, akta ini dikuasakan pada 2018. Pada 2018 itu e-hailing dan driver taxi saja. Tapi 2020 baru dibuka kepada 19 lagi sektor pekerjaan yang lain, pekerjaan sendiri yang lain, untuk menjadikannya kesemuanya sekali 20. Nah, ini adalah sektor-sektor daerah. Boleh nampak ya di slide ini, pengangkutan penumpang seperti yang saya katakan tadi, yang memang sudah sedia ada. Barang, pertanian, peternakan, perhutanan, perikanan, makanan, sampailah ke perkhidmatan isi rumah. Perkhidmatan isi rumah ini maksudnya amah itulah, ya. Tapi bukan amah yang tinggal di dalam rumah. Kalau amah yang tinggal di dalam rumah itu dia di bawah satu lagi akta pekerja domestik. Ini yang orang bilang yang satu hari dia mungkin datang ke satu rumah itu untuk cuci kain, menyapu, balik, dia pergi rumah lain lagi. Maksudnya dia buat perkhidmatan begitu, ya. Ataupun dia cuma menjaga anak saja, dia bawa anak dia ambil anak majikan dia bawa balik ke rumah dia jaga, lebih kurang gitulah, ya. Dan di bawah 20 sektor ini dia ada subsektor dia lagi, ya. Ini adalah subsektor dia, macam pengangkutan
Ini lah ya semua nih ya, pertanian, peternakan. Halo, oke sorry. Peternakan dia ada dua, peternakan di macam apa nih daging ataupun hasil ternakan macam susu, daging dia kan. Nah itu kita bagi. Kalau pertanian sayur, buah, kelapa sawit itu di bawah pertanian. Ya. Dan di ujung tuh adalah dokumen yang diperlukan untuk semasa membuat pendaftaran. Dia orang kata pendaftaran dia sangat simpel. Dia cuma perlu IC ya dan apa-apa dokumen yang membuktikan pekerjaan dia. Contoh yang tadi ini macam kita bilang peternakan kan, peternak kambing lah katakan. Pengenalan dia, lesen ataupun apa-apa dokumen yang boleh membuktikan kerja dia. Kalau tidak ada pun mungkin pengesahan daripada ketua kampung, pun cukup sudah. Seterusnya perhutanan, ya, aktiviti perikanan. Oke, nelayan nih tidak semestinya kemalangan itu berlaku di laut. Katakan kalau macam dia sudah dapat dia punya hasil daripada laut, dia bawa daripada laut untuk jual di pasar tadi. On the way pasar itu kemalangan pun dikira sebagai kemalangan juga, dan boleh menuntut perlindungan di Perkeso. Ya. Oke, seterusnya pembuatan, ini makanan yang saya katakan tadi ya, dari bermula daripada penyediaan, penikmatan, dan seterusnya penjualan. Jika semua ini kita lindungi, ya, macam tengah masak, tengah menghantar, pas jual, ya. Pembuatan apa-apa jenis pembuatan, pembinaan, ya. Sorry. Penjajah pasar nih. Kita ambil contoh yang biasa macam di kawasan kita nih, kadang-kadang kita limpas di jalan raya kan, ada orang berjualan di tepi jalan. Itu sebenarnya kalau orang mencari mobil Perkeso amat digalakkan sebab orang sangat-sangat terdedah. Ya. So apa yang diperlukan untuk mendaftar? Cuma kad pengenalan, bukti pekerjaan dia. Seperti saya katakan tadi, kalau tidak ada, mintalah pengesahan daripada ketua kampung. Kalau tidak ada ketua kampung, cari pegawai Perkeso, kita boleh keluarkan. Ya? Carilah yang kenal lah. Ya? Satu lagi ya perniagaan online. Ya? Online nih kita cuma perlu kad pengenalan, dan kalau dia ada lesen tidak semestinya SSM. Kalau tahu MPT, ya, KK, DBKK, ya, Sabah, MPSK, pengeluaran sendakan, lebih kurang gitulah kan, pun boleh. Ya, apa-apa yang boleh, dokumen yang boleh membuktikan pekerjaan dia. Kalau tidak ada, macam tadi itu yang penjajah tepi jalan, kalau macam dia sewa tapak punya agreement ataupun resit itu pun sudah cukup. Ya. Oke, seterusnya agen. Agen nih termasuklah, kita cakap, ada orang tanya kalau macam apa nih bodyguard letak di mana? Boleh dibawa agent. Ya, sebab kadang-kadang bodyguard ini dia jaga bosnya, tapi bila dia sendiri orang lain pukul dia, kan? Jadi dia boleh dilindungi di bawah Perkeso sekiranya dia mencari dengan Perkeso. Ya? So itu kerja dia. Perkhidmatan profesional kita tahulah orang-orang yang profesional macam pembuang, accountant, arsitek, jurutra, itu semuanya. Pas itu yang dokter-dokter veterinary yang kucingnya itu kan, kucing, anjing, apa tuh semua dokter-dokter haiwan ya, boleh juga. Malim gunung nih sokongan lah, jurulatih apa semua ya. Ini malim gunung nih kita sudah ada case ya. Yang ingat kah yang case Gunung Kinabalu itu ada gempa bumi? Ada malim gunung yang sudah kita bayar yang pembahasan kepada waris orang, ya. Seterusnya artis pun kita lindungi, ya. Begitu juga yang tukang urut, ya. Kalau ada nilai, ada bukti ini. Orang bekerja sendiri. Jadi apa perlindungan orang sekiranya berlaku apa-apa. Soalnya kadang-kadang orang urut, orang pun pandai. Orang mengurut pun pandai juga kan, tangan salah urat kah, begitu kan. Dan saya katakan seperti saya katakan tadi. Isi rumah, ya, pengasuh sambilan, pembersih rumah, ya. Oke, paham ya setakat ini?
Oke, itu dia punya sektor-sektor ya, ataupun tempat yang kita yang kita lindungi lah, sektor-sektor yang kita lindungi, dan termasuk kepada bab caruman dan faedah-faedah. Kita bayar, apa faedah yang kita dapat? Ya? Kita bayar caruman, apa faedah yang kita dapat? Oke, di bawah SPS nih dia cuma ada 4 tahun bayaran saja ya. Kita tidak ada gaji, tapi kita ada pendapatan. Oke, anggaran pendapatan sebulan. Katakan kita anggarkan sebulan 1.000 lah lebih kurang. Bayaran cuma Rp13.10 dan bayaran setahun adalah Rp157.20. Ya. Minta maaf cakap ya, tidak mau menyentuh mana-mana nih, tapi kalau di sekarang nih, kalau di KK nih lah, Rp13.10 nih, satu pinggan nasi campur sekali makan. Kan? Tetapi faedahnya, saya akan terangkan nanti, mungkin tuan-tuan boleh terkejut kalau nampak. Tapi bagi saya, kalau nak bayar, jangan bayar Rp13.10 sebulan. Bayar terus setahun, supaya tidak bayar pening kepala bulan-bulan mau masuk dalam sistem bayar. Ya. Lagipun caruman nih dia perlu 12 bulan untuk baru boleh layak klaim lah ya, maksudnya bagus bayar sekali setahun lah ya. Kalau nak pilih yang plan pertama, kalau plan yang paling tinggi sekali adalah pendapatan 4.000 ataupun ke atas, mungkin pendapatan mungkin lebih 10.000 sebulan, kita cuma boleh minta bayaran lebih kurang 49% dan paling 592,80%. Ya. Macam mana cara daftar, macam mana cara bayar, masuk ke dalam matrix.prekeso.gov.my dan bayar secara perbankan internet. Ya. Pendaftaran dan pembayaran juga boleh dibuat secara tunai di semua kaunter pejabat Perkeso pada keadaan norma-norma biasa. Sekarang kita dalam norma baru, kena buat temu janji dulu melalui Perkeso punya website. Ya. Kalau buka pejabat boleh masuk, tidak kisah. Oke, mari kita tengok. Ini dia punya plan, ini dia punya faedah. Caruman yang kita bayar dengan faedah yang akan kita peroleh sekiranya berlaku apa-apa. Sekiranya berlaku apa-apa kepada kita ya. Rp13.10 sebulan atau Rp157.20 setahun. Coba kita nampak untuk tahun pertama nih. Sekiranya berlaku kemalangan kepada kita, ya, dengan cuma cuti sakit daripada dokter 4 hari, kita akan dibayar Rp30 sehari. Maksud dia, kalau 4 hari ini dapat lebih kurang Rp120 sebulan, Rp120 lah, ya, 30 kali 4 hari. Ya. Makin tinggi dia bayar, makin banyak dia dapat. Macam ini Rp105.33 sehari. Ya. Oke, ini faedah hilang upaya sementara ini maksud dia cuti sakit ya. Cuti sakit minim 4 hari. Di bawah 4 hari kita tidak akan bayar. Oke, seterusnya akibat daripada kemalangan tersebut, dia dapat cuti sakit kita sudah bayar. Sekiranya ada apa-apa kecacatan yang kekal. Kecacatan yang kekal berdasarkan kepada taksiran dokter, ya, dokter yang taksirkan berapa kecederaan pada diri kita, ya. Makin tinggi, makin banyak dapat, dan kita boleh dapat sehingga 30.000 lebih. Apa amount itu kan? 30.000 lebih. Ini yang maksimum kita boleh dapat. Dan sekiranya lebih daripada 20%, 21% ke atas taksiran yang dokter bagi, kita akan bayar Rp39.192.30 bayaran pukal. Dan bulan-bulan kita akan bayar lagi Rp756 sebulan. Sehingga dia meninggal seumur hidup. Coba bayangkan, daripada sepinggan nasi campur untuk 1 bulan, tonton dan pendapatan tidak payah kerja Rp756 sebulan, setelah dibayar pampasan Rp39.000 lebih. Banyak kan? Oke, itu sekiranya ada kecacatan kekal. Oke, 1 gelas teh live. apa dia? 1 gelas tea live. Betul, 1 gelas tea. Minuman boba pink tu mungkin harganya RM100. Betul, Dan betul. yang Betul. suka minum tu teh apa? Macam anak saya lah balik-balik mengorder. 13 ke 15. Bayangkan,
RM13 saja. Tapi sekiranya berlaku apa-apa pada kita, Perkeso akan lindungi kita dan akan jaga kita. Dan dalam masa yang sama, kalau kita masih mau bekerja, boleh merayu ke Perkeso untuk dimasukkan ke dalam program return to work. Kita boleh kembali bekerja semua. Ya. Bilang upaya kekal 100%. Ini sekiranya tidak boleh bekerja sudah, ya bergantung kepada usia orang yang bekerja semula, dia boleh dapat 945 sebulan, ya, daripada ini mana tadi. Oke. Sekiranya lah meninggal dunia. Sekiranya meninggal dunia, pada orang tangguh ini orang yang sudah meninggal dunia lah ya, akan diberi kepada waris dia sebanyak 900 yang dia dapat dari itu. Ini kalau dia tidak boleh bekerja, sama juga kalau dia meninggal dunia, amount yang sama juga dia akan diberikan kepada waris dia RM945 sebulan, ya. Ini kalau daripada anggaran pendapatan 1.000 lebih dari itu, 1.000 saja kan, 1.000 sebulan kan. Oke. Saya terangkan sedikit mengenai faedah orang tanggungan. Faedah orang tanggungan ini ada dua. Satu, sekiranya belum berkahwin, orang tanggungan dia adalah emak bapak dia, atau kalau tidak ada emak bapak, inilah datuk atau nenek dia lah, ya. Oke, sekiranya dia sudah berkahwin, of course yang dia punya orang tanggungan adalah istri dan anak-anak. Dan kalau orang Muslim, minta maaf cakap lah ya, istri lah, ya. Ada 4 kemungkinannya. Tapi kena bagi 4 lah, 945 ini bagi 4. Ya, dan anak-anak. Ya. Oke, itu orang tanggungan. Lain-lain faedah yang akan diperoleh adalah, katakanlah dia masih hidup, tetapi dokter cakap dia ini tidak boleh sudah menjaga diri dia sendiri, mandi tidak boleh, makan bukan suap, ya. Perkeso akan bagi allowance layanan sentiasa, ya, atas saranan dokter. Dokter bilang bagi, kita akan bagi lagi RM500 tambahan, ya, on top daripada apa yang dia dapat tadi itu 945, kita tambah lagi 500 untuk dia menggaji orang yang menjaga dia. Dia boleh bagi istri dia, ya, kalau istri dia yang menjaga dia boleh bagi mungkin orang gaji dia yang baru untuk khas untuk jaga dia, boleh telepon pada dia, ya. Oke, faedah pengurusan mayat ataupun khairat kematian, kita akan bayar RM2.000 sekali bayar, ya, kepada waris yang menguruskannya lah. Kalau faedah perubatan, faedah perubatan nih maksudnya yang tadi itu, masa dia mendapatkan perubatan semasa eksiden, semasa kemalangan tuh, itu semua ditanggung di Perkeso. Kalau macam dia bayar sendiri, katakan dia pergi klinik swasta, charge dia, bayar dulu, nanti klaim dengan Perkeso, kita akan bayar ikut akta fee, ya, berapa yang akta itu cakap kita akan bayar ikut itulah. Tapi kalau di hospital kerajaan biasanya orang tidak akan minta bayar nih kalau kita kasih Perkeso punya nih, ya. Oke, seterusnya faedah pendidikan, ini untuk manfaat untuk orang-orang yang anak-anak OBS yang sudah meninggal dunia, ya, untuk melanjutkan pelajaran ke university, IPTA ataupun IPTS di Malaysia untuk sijil, diploma dan ijazah. Maksudnya untuk degree yang pertama lah, ya. Walaupun umurnya sudah mencecah 21 tahun, ya, kita akan panjangkan dia punya faedah orang tanggungan tadi itu sampai dia habis belajar. Dan selain daripada itu kita boleh tawarkan juga faedah pendidikan, maksudnya pinjaman kepada dia kalau dia mau. Kalau dia tidak dapat beasiswa, PT-PT pun tidak bagi, ya, datang ke Perkeso, bagi tahu saya adalah anak OB yang sudah meninggal, saya mau melanjutkan pelajaran, saya perlukan pinjaman dari Perkeso. Perkeso boleh bagi, tetapi berbentuk pinjaman. Cuma saya mau bagi tahu di sini, sekiranya anak tersebut cemerlang dalam pelajaran dia, pinjaman ini boleh bertukar jadi beasiswa. Tidak sepenuhnya, mungkin beasiswa separuh, mungkin beasiswa 3/4, mungkin daripada katakan dia pinjam 20.000, mungkin dia tinggal bayar 5.000, ya. Dan yang bagusnya kalau dia cemerlang, kalau Perkeso ada kosong, dia apply kerja, kan?
dia punya potensi untuk diserap masuk ke dalam Perkeso bekerja adalah tinggi. Ya. Sebab dia ada OB, dia ada pinjaman dari Perkeso, dan dia cemerlang. Perkeso akan tawarkan dia bekerja sekali ada kekosongan. Selang contoh, saya sendirilah. Saya ada anak penerima Perkeso, almarhum ayah saya meninggal semasa pergi kerja dari Tawau ke Kalabakan, Kemalangan tepat di dalam perjalanan, meninggal, dan saya adalah anak OB yang ditawarkan bekerja di Perkeso. Masa saya apply lah, saya kena apply. Maksudnya kena apply lah, tidak boleh ditawarkan, dia kena apply. Ya. Oke, yang last sekali adalah kemudahan pemulihan jasmani atau vokasional. Ini diberi percuma, maksudnya kalau dokter kata orang ini perlu kaki palsu, orang ini perlu tangan palsu, gigi palsu, rambut palsu, kita bagi. Even mata palsu pun kita bagi, gigi palsu kita bagi. Yang penting dokter syorkan, sarankan, Perkeso kena bagi. Ataupun program kembali bekerja, maksudnya kalau dia perlu latihan untuk kembali bekerja, katakan kerja dia tukang jahit, tapi akibat kemalangan tuh dia tidak berapa pandai sama menjahit. Kita antar lagi pergi jalani latihan untuk dia boleh buat kerja dia kembali, ataupun dia mau bertukar kerja, boleh. Itu namanya program kembali bekerja. Oke, itu berkaitan dia punya cara dan faedah. Oke, kita pergi kepada pendaftaran dan kelayakan. Macam mana cara mendaftar dan apa kelayakan dia. Oke, kelayakan seperti yang katakan tadi, sangat mudah. Warga negara Malaysia atau penduduk tetap, senang cerita IC merah lah. Tidak had umur, individu yang menjalankan aktiviti pekerjaan sendiri untuk mencari nafkah. Maksudnya dia bekerja itu memang untuk cari rezeki untuk kehidupan dia, bukan main-main ya. Boleh. Dokumen yang diperlukan sangat mudah. Salinan pengekat pengenalan, salinan lesen, ataupun apa-apa dokumen yang membuktikan pekerjaan dia lah untuk setiap sektor yang dipilih. Ya. Oke, cara pendaftaran senang saja, masuk ke perkeso.gov.my. Di dalam tuh scroll ke bawah sedikit, dia akan nampak nih matrix bekerja sendiri. Matrix ini nama sistem dia untuk portal pekerjaan sendiri. Di situ dia ada dua pilihan, panduan dan juga pendaftaran serta pembayaran. Kalau saya sarankan masuk dulu bagian panduan untuk tengok macam mana cara dia, ada situ, dan baru mendaftar. Mendaftar nih dia akan ada dua proses. Kita mendaftar untuk dapatkan ID dan password dulu. Dia minta email, lepas itu nanti ID dan password itu dia akan emailkan. So gunakan password dan ID itu untuk masuk ke dalam sistem nih untuk membuat pendaftaran sepenuhnya. Ya. Akta nih, maaf cakap, akta ini sebenarnya adalah wajib ke atas semua pekerja sendiri. Ya, maksudnya kalau tidak, itulah sebabnya kenapa jangan penguasaan yang diberi untuk laksanakan nih, sebab dia wajib ke atas semua, mandatory ya. Kalau tidak, maksudnya akan ada pendakwaan, saman atau compound. Tapi buat masa ini kita tidak jalankan ini, sebab ini adalah akta baru, tidak akan lah kita mau akta baru terus kita mau buat benda-benda yang begini terus orang akan dapat perkesonya kejam. Tidak boleh. Sedangkan tujuan kita adalah untuk melindungi pekerja. Jadi sekarang ini lebih kepada pendidikan dan penggalakan, kasih sedar orang ini apa kamu punya hak dan apa tujuan akta ini diwujudkan. Ya. Lagipun sekarang ini time pandemik tidak akan lah, orang sudah susah mau cari makan, mau lagi dipaksa-paksa orang bayarkan. Itu salah satu fakta juga lah. Oke, itu dia punya nih pengenalan SPS. Seterusnya kita masuk kepada inisiatif kerajaan yang diperkenalkan pada tahun 2020 hingga 2021. Ujung tahun inilah, tinggal 4 bulannya. Oke, sejak bermula pandemik tahun lalu, ya, kerajaan memperkenalkan penjana gig, ya, di bawah pelan penjana. Penjana gig nih, kalau ada orang cakap
singkatan bagi golongan insan gemilang. Ya, golongan insan gemilang ini maksudnya orang yang gemilang, orang yang bekerja sendiri adalah orang-orang yang gemilang ya. Orang tidak berharap kepada makan gaji untuk berjaya. Jadi golongan insan gemilang. Tapi sebenarnya gig ini adalah perkataan daripada orang putih, maksudnya yang bekerja sendiri, ya, penjana gig. Ya. So di bawah penjana gig ini, kerajaan memberi tajaan sebanyak 70% ke atas bayaran lah. Nanti saya terangkan persatu di bawah slide seterusnya. Dan seterusnya pada awal tahun lalu, awal tahun ini dibuka lagi satu program baru, SPS Lindung, diberi kepada 4 kategori, yaitu sukarelawan, berkhidmat rumah ibadat, anggota keseluruhan awam, dan juga riders lah, Dan seterusnya bermula April baru-baru ini diberikan, dibuka lagi satu yang baru punya SPS Prihatin Wanita di bawah Pemerkasa dan juga Kerjaya Gig. Ya. Oke, saya terangkan satu persatu ya. Oke, untuk penjana gig, seperti yang saya terangkan tadi, ya, syarat-syaratnya macam amat mudah. Ini ya, nampak ya, warga negara Malaysia, bekerja aktif di bawah platform penyedia perkhidmatan. Maksudnya dia mesti ada satu platform, contohnya macam e-hailing, ya, Grab, pokoknya yang berdaftar dengan MDEC lah, ya, berdaftar dengan MDEC, dan kita kita tawarkan plan di bawah yang kedua ya, plan kedua, yaitu plan yang perlu bayar 232.80 sen, tetapi tidak payah bayar semuanya nih. Sebab kerajaan akan tanggung 163 ringgit, itu 70%, dan OB cuma perlu bayar 69 ringgit 80 sen saja untuk setahun. Ya. Kalau yang belum mendaftar itu maksudnya kalau dia mendaftar bulan 8 sekarang kan, dia akan cover sampai bulan 8 tahun depan lah, bulan 7 tahun depan lah, begitu. Dia kena cover setahun. Ya. Dia punya tarikh ini bermula dari Jun 2020 sampai Desember 2021 ya. Dan untuk makluman, penjana gig nih, setakat Jun 2021 nih, yang baru mendaftar adalah sebanyak 11.181 orang untuk seluruh Malaysia. Tidak ramai ya. Lindung 79.859. Ini kenapa? Sebab kita tarik semua riders dan juga polis bantuan, askar bantuan, rela, saudara ini frontliners. Tujuan Lindung ini dibuka sebenarnya adalah untuk melindungi orang-orang yang frontliners pada masa pandemi. Kenapa? Sebab macam riders, mereka yang paling banyak kemalangan. Ya. Jadi ini diutamakan untuk pendaftaran ya. Wanita dia baru 760 orang yang mendaftar. Dan Kerjaya Gig pula sangatlah sedikit, masih baru 62, soalnya masih baru. Ya. Oke, seterusnya penjana gig sudah. Oke, ini SPS Lindung. SPS Lindung ini seperti saya terangkan tadi dibuka kepada 4 kategori ya, yaitu riders, badan sukarela, perkhidmatan rumah ibadat Jakim, dan juga satu lagi itu sukarelawan, ya. Tapi kita utamakan pada riders lah. Tapi riders pun sekarang, banyak sudah berdaftar, yang polis bantuan, askar simpanan, askar sukarela pun kita sudah daftar banyak, ramai sudah. Oke, ini perlindungan dia sama juga 232.80 sen, tetapi 100% dibayar oleh kerajaan. Ya, tidak perlu bayar 1 sen pun. Cuma perlu hantar IC ya, dan juga dia punya bukti pekerjaan tuh. Tetapi dia perlu membuktikan dia punya pekerjaan lah, ya. Macam katakan kalau riders, untuk yang riders ini yang antar makanan, antar barang tuh kan, dia mestilah pengguna motosikal, basikal, ataupun pejalan kaki. Kalau dia kereta, dia jatuh di bawah penjana gig. Oke, seterusnya pemerkasa wanita ataupun prihatin wanita.
Ini yang saya akan sentuh banyak sedikit lah. Dia sama juga lebih kurang penjana gig, ya. Bantuan kepada kerajaan yang diumumkan oleh Perdana Menteri, ya, pada April tahun ini baru-baru ini, ya, dibuka kepada semua usahawan wanita, ya, dan wanita yang bekerja sendiri. Kalau tadi itu, lindung, penjana gig, lelaki boleh masuk, perempuan boleh masuk. Ini SPS perhatian wanita khas untuk wanita sahaja, ya. Jadi maksudnya peluang untuk wanita berdaftar di sini adalah tinggi. Kalau di yang dua itu kena bersaing lah dengan ini yang lelaki kan. Ini lelaki tak boleh masuk. Oke, sama juga plan dia 232.80% untuk setahun. Tetapi bayaran cuma 69.80%. 70% itu dibayar oleh kerajaan. Ya. Ciri-ciri sama juga dengan penjana gig tadi, ya, tapi khas untuk wanita saja, ya. Dan kalau yang tadi itu dia perlu mendaftar dengan MDEC, di sini tidak payah, ya. Wanita yang bekerja sendiri, ya, dia tidak perlu ada orang bilang syarat yang satu tuh perlu berdaftar MDEC, perlu ada platform. Ini tidak. COD di rumah sendiri pun boleh, ya. Bekerja sendiri, pokoknya ada bukti lah, ya. Dokumennya perlu cuma IC, surat pelantikan kerja, ataupun mana-mana dokumen yang membuktikan dia punya pekerjaan, ya. Oke, semakin pendaftaran ini dibuat oleh di dalam sistem, ya, boleh disemak dalam sistem itu juga, ya. Faedah yang diperoleh sama yang seperti tadi itu ada 8 semua, ya. Oke, ini untuk penjana kerja gig. Sekiranya mana-mana majikan, ya, yang ingin ambil bekerja pekerja, ya, secara kerja gig, ya, bukan makan gaji, ya. Kerja gig maksudnya yang macam katakan berkongsi lah, macam e-hailing lah, macam katakan Grab Food tu kan. Dia bukan makan gaji sebenarnya dengan Grab tu. Dia cuma orang bilang commission dari situ kan. Jadi dia kerja lagi. Dia kalau orang kata dia bukan contract of service, dia contract for service, ya. Jadi kalau ada majikan yang ingin mengambil pekerja di bawah sistem kerja gig, majikan tersebut kita akan bayar RM200 setiap pekerja yang diambil. Katakan satu kali diambil 10 orang, kita akan bayar 2.000. Tetap dan pekerja yang bekerja tuh on top of dia punya pendapatan hari bulanan tuh, ya, pendapatan bulanan dia tuh, bukan gaji, ya, pendapatan bulanan dia tuh, perkeso akan tambah lagi RM600 selama 6 bulan. Teruskan, sudah dapat kerja, sudah dapat pendapatan, dikasih lagi 600 selama 6 bulan oleh perkeso. Tujuannya kayak apa? Untuk menggalakkan majikan mengambil pekerja dan pekerja mendapat pekerjaan. Itu tujuannya sebenarnya. Syarat kelayakan orang yang kehilangan pekerjaan, ya, golongan menganggur, mendaftar atau aktif, kena mendaftar dengan MyPuC Job lah, ya, dan kena menghadiri temu duga anjuran perkeso, ya, kena diambil melalui temu duga melalui perkeso. Maksudnya majikan tuh kena mengumumkan yang ada kerja kosong melalui perkeso, dan pekerja tersebut kena mendaftar di MyPuC Job juga untuk mencari pekerjaan. Maksudnya dia kena job matching. Nanti saya terangkan sedikit lah. Ada di punya ini slide di bawah. Oke, macam mana cara kita proses permohonan untuk SPS nih? Pertama sekali bila permohonan ada masuk ke perkeso, kita akan tengok dulu kepada SPS Lindung. Adakah dia layak di bawah SPS Lindung untuk kategori yang 4 tadi itu? Ya. Kenapa kita bawa SPS Lindung? Sebab ini adalah free, ya, free dan tidak dibayar, tidak perlu bayar. Government akan bayar. Sekiranya tidak layak, kita akan terus pindahkan ke SPS wanita sekiranya wanita, dan juga penjana gig sekiranya bukan wanita lah. Nah, kalau tidak layak juga ketiga-tiga ini baru kita akan masukkan ke yang pertama sekali, yang mana kena bayar sepenuhnya lah. Kalau macam dia pilih
Yang pertama tadi itu 157 itu, itu yang dia kena baris kuning ya, ataupun 13 ringgit 10 sen sebulan. Oke, ini habis sudah mengenai SPS, kita tengok statistik dia ya. Statistik SPS, bilangan orang bekerja sendiri yang aktif tahun sehingga 11 2021 ya. Ini dia punya bilangan yang sudah berdaftar sehingga tahun ini. Untuk semua inilah ke 44 tadi itu yang sudah menerima faedah ya, bilangan upah sementara sebanyak ini 777. Yang hilang kekal berkala ini baru satu lah, maksudnya dia tidak boleh bekerja sama sekali sudah. Hilang apa nih, orang tanggungan nih dia meninggal. Maksudnya Perkeso sekarang menanggung keluarga orang yang meninggal sebanyak 69 orang. Dan ini adalah bayaran dia. Ya. Untuk hilang upaya sementara kita telah bayar sebanyak 2 juta lebih, ya, untuk sehingga 2021. Dan hilang upaya kekal berkala adalah 11.000 saja paling ujung. Oke, sebelum saya ini adalah ini adalah gambar di mana seorang balu, ya, seorang balu di mana suami dia telah meninggal dunia. Ya, bayangkanlah kalau makcik ini, ya, yang sudah biasa duduk di rumah seumur hidup dia, tiba-tiba husband dia meninggal. Husband dia seorang bekerja sendiri. Dia tidak ada pendapatan dan dia tidak tahu macam mana bekerja. Coba pikirkan, macam mana kehidupannya dia akan lalui. Nasib baik suami dia mencarum Perkeso dan kehidupan dia ditanggung seumur hidup oleh Perkeso. Jadi maksud dia, walaupun suami dia tidak ada, pendapatan dia tiap-tiap bulan masih ada. Paham ya? Dan siapa yang bagi? Perkeso yang bagi. Macam mana kita bagi? Itulah duit yang kita kumpulkan daripada semua orang untuk kita bagi kepada penerima ini. Jadi maksudnya di sini, daripada 13 ringgit 10 sen sebulan kita bagi itu, atau 157 ringgit lebih setahun itu, oke. Sekiranya berlaku apa-apa kepada kita, itulah yang akan digunakan untuk menanggung kita, ataupun waris-waris kita. Tetapi sekiranya tidak berlaku apa-apa kepada kita, anggaplah itu sebagai sedekah ataupun bantuan kita kepada rakan-rakan kita yang terbencana. Ya? Kadang-kadang dengan apa nih, teknologi sekarang nih yang canggih, masuk saja, dia sudah meninggal, dia sudah meninggal. Lalu kita cakap innalillahi. Takziah kepada keluarga. Kan? Tapi secara tidak langsung sebenarnya, bila kita ada caruman ke Perkeso, itu secara tidak langsung akan membayar, selain daripada ucapan kita, secara tidak langsung dia akan membantu kawan kita tadi. Paham kan? Maksudnya sedekah secara tidak langsung. Ya, kalau kita seumur hidup sampailah ke ajal kita tua, ke umur kita tua, kita tidak ada apa-apa, ya. Alhamdulillah itu rezeki yang Allah sudah bagi. Ya. Tetapi bila berlaku sesuatu yang kemalangan kepada kita, rezekinya lain pula. Rezekinya adalah bantuan daripada kawan-kawan kita. Dia banyak yang sudut kita kena tengok. Ya. Oke, ini gambar kakak tuh. Oke, maaf. Nah, ini dia dapat sebanyak 837 ringgit sebulan. So, ada carumkan sedikit. Tetapi yang ini dia carumkan tinggi, dan keluarga nih nampak penerima nih, balu nih dengan anak dia, dan ini emak dia dapat sebulan 3.555 ringgit sebulan, ya, sebab dia ambil yang paling tinggi, caruman paling tinggi tadi, ya, sepanjang hayat dia, 3.000 ini sepanjang hayat. Oke, ini pula adalah Obi yang kemalangan, masih hidup, tetapi terpaksa terlantar di atas katil. Ya, terlantar di atas katil,
dan perlu bantuan orang lain. Jadi tengok katil nih, secanggih katil di Gleneagle, mahal nih. Ya? Dokter sarankan bagi katil begini, kita bagi. Katil nih yang boleh boleh dibengkokkan seolah menjadi kursi. Ya. Oke, lepas itu selain daripada itu kita bagi lagi kursi roda. Kursi roda tengok nih, dia ada pemegang leher dia. Dan kursi roda ini pun boleh dibaringkan menjadi semacam katil. Katil lah. Lepas itu dia boleh, maaf cakap, dia boleh buang air di sini, tidak payah ke tandas, dan juga pampers kita bagi seumur hidup ya. Selagi masih pakai pampers, selagi itu kita akan bagi. Jadi kata orang, semua sudah ditanggung, even penjaga dia pun kita bayar lagi 500 ringgit. Kan? Boleh nampak kan? Akibat dari kepalangan tuh, kalau ikut memang pening, kalau udah ada perlindungan nih. Tapi bila ada perlindungan perkeso, semua sudah disediakan. Ini malah orang bilang siapa mau jadi begini, tapi sekiranya berlaku begini, apa perlindungan? Siapa yang boleh sediakan semua begini nih? Ya? Oke? Ini pula kakak yang dia ini pekerja, minta maaf, dia pemandu taksi di KLIA. Ya, taksi dia sendiri, kemalangan, dan perlu dibedah untuk masuk besi. Masuk ini implan nih kan, pembedahan implan nih maksud dia, dia perlu masuk besi dalam badan dia. Saya tak ingat bagaimana badan dia, tapi kos pembedahan itu termasuk besi itu adalah sebanyak 22.790 ditanggung sepenuhnya oleh Perkeso. Dia cuma perlu bayar berapa ratus ya sebulan, setahun. Ya. Oke, itu berkaitan dengan faedah-faedah yang diterima di Perkeso sekalian berlaku apa-apa dengan kita. Oke, lain-lain faedah. Di Perkeso kita ada, macam saya katakan tadi, return to work program kan. Oke, sebelum kita hantar kepada return to work program untuk kembalikan dia bekerja, kita hantar dia ke rehab, pusat rehabilitasi Perkeso di Air Keroh Melaka. Ya, sebenarnya di seluruh Malaysia ada ini, tapi yang paling canggih di Perkeso Melaka inilah. Yang lain-lain tuh itu adalah sama ada hospital punya ataupun private punya lah, swasta punya ya, yang kayak kita perlu bayar. Tapi yang ini kita punya sendiri, Perkeso punya sendiri di Melaka. Dia adalah yang tercanggih di Asia Tenggara dan ketiga tercanggih di Asia. Ya. Dia adalah satu, kalau di Melaka dia dipanggil Hospital Perkeso. Ya, tapi dia sebenarnya ada pusat rehab ataupun pusat fisioterapi lah. Oke, ini adalah bangunan dia. Ya, di Melaka. Di sini orang-orang yang sudah kemalangan, contoh lah macam abang nih, dia ini lumpuh separuh badan, kaki dia tidak boleh berfungsi sudah, dia driver. Macam mana dia mau kembali bekerja? Sedangkan dia tidak boleh tekan minyak, tidak boleh tekan brake. So macam mana kita tukar fungsi kaki itu, semua fungsi kaki itu, brake, minyak itu kepada tangan. Ya, maksudnya brake, minyak semua dikendalikan oleh tangan. Tapi sebelum dia boleh buat benda di jalan raya, buat kereta di jalan raya, kita hantar, kita bagi dia buat disimulasi dulu. Ya, di Melaka ada simulasi macam dia seolah-olah dimandu di atas jalan raya. Ya. Nah, ini nampak abang nih, yang kaki dia pakai ini, kalau kami panggil kaki Robocop. Nah, panggil Robocop, saya tanya, ada gambar di bawah ini sekejap ya. Nah, ini dia mula-mula. Dia terpaksa digantung sebab dia tidak boleh, badan dia sudah lumpuh nih. Ya, lumpuh, tidak boleh sudah, jadi terpaksa digantung. Pas diikatkan kaki Robocop nih, sebenarnya namanya Cyberdyne ya, tapi kami panggil Robocop. Kalau bunyi dia, kalau dia berjalan macam betul bunyi Robocop. Oke, sekarang dia sudah boleh praktis sendirilah. Ya. Maksudnya kaki itu lumpuh, kita akan usahakan supaya kaki itu boleh berjalan dan otak tahu yang kakinya berjalan. Ya, oke, dilatih. Nah, ini latihan yang rehab ataupun fisioterapi yang biasa.
Ini juga untuk meningkatkan kekuatan otot badan. Seterusnya, ini aktiviti biasa lari ada petang. Ini yang tadi itu. Ini juga ada aja urutan lah ya. Kita panggil apa nih? Pada biasa pun lupa soal urutan ini. Oke, ini yang mereka yang kudung lah, minta maaf cakap, putus kaki, dilatih untuk supaya boleh kembali berjalan seperti biasa. Ya. Kalau macam kaki ini ya, tutup seluar nih ya, tutup seluar nih memang orang enggak tahu dia kaki palsu, so, dia berjalan biasa. Tapi sebelum itu kena latih di sinilah. Nah, ini latihan yang dijalankan di dalam kolam renang. Kolam renang ini pun canggih, ya. Tidak ada kolam renang yang macam begini di Indonesia ya, yang dia punya lantai ini boleh disamaratakan dengan lantai yang di atasnya. Ya. Maksudnya lantai dia boleh dikasih tinggi dan dikasih turun balik. Tujuannya kenapa? Supaya kursi roda ini boleh turun. Ya. Dan semua orang di dalam lah. Dan dia punya suhu air ini boleh dikawal ya, boleh dikasih panas, boleh dikasih sejuk. Ya. Oke, dan juga kita ada latihan vocational, ya. Bukan di sekolah vocational saya ada, di Perkeso pun ada. Kita latih balik orang untuk menjahit, ya kalau dia memang penjahit. Kalau dia minat komputer, memang bidang di IT, kita akan bagi dia kemahiran komputer, sama dia mau dapatkan balik dia punya skill tuh atau tingkatkan dia punya kemahiran, ya boleh. Tukang masak ataupun membaiki handphone, ya. Kemahiran membaiki handphone. Dia bilang dia mau belajar cara kasih baik handphone. Kita ajar di sana, ada. Ya. Itu juga dengan pengurusan pejabat. Nah, ini percetakan. Kalau ada yang minat macam cetak baju, ya, cetak pena, poster, kita akan ajar juga. Balik kepada gambar tadi itu, ya, oke. Bangunan nih, boleh nampak bahkan ketika saya berjalan kan. Oke, ini adalah hospital dia, tempat di rawatan berlaku. Ini yang 5 nih, 1, 2, 3, 4, 5 ini adalah tempat rehab dia, dilatih semula. Ya? Oke, ini adalah pusat pentadbiran Perkeso. Ini adalah pusat latihan. Kalau kami berlatih pun menjalani latihan, kami pun di sini juga lah. Lepas itu ini adalah dia punya asrama atau ward. Dan ini adalah di mana latihan vocational itu dijalankan. Ya. Oke, jadi orang kata dia lengkap, semua ada dalam itu. Jadi katakan kalau dia keluar dari situ, dia bersemangat untuk kembali bekerja semula. Dengan kekuatan yang dia ada dan bantuan yang diberikan oleh Perkeso. Oke, sudah habis tadi kan? Oke, ini adalah lain-lain faedah yang ada di Perkeso. Di sini adalah My Future Job yang saya katakan tadi. Kalau dulu tahu Jobs Malaysia kan? Jobs Malaysia sekarang tidak ada sudah. So yang ada sekarang My Future Job. Ya. Siapa-siapa yang ingin mencari kerja atau mana-mana majikan yang ingin mencari pekerja masuk ke dalam portal ini, ya. Dia akan keluar seperti ini. myfuturejobs.gov.my. Di sini dia ada ikon untuk employer, job seeker, job search, dan juga upcoming interview. Maksud dia employer nih, mana-mana majikan yang ingin mencari pekerja, dia akan mendaftar sebagai employer dan dia nyatakan apa pekerja yang dia mau tawarkan, apa dia punya syarat-syarat dan nyatakan situ dan berapa gaji yang dibagi. Maka job seeker adalah pekerja yang ingin mencari pekerja, ya. Yang ingin mencari pekerja. Halo, masih dengar Pak? Halo? Ya dengar. Ya. Nah, Masih. sendiri. Oke, ini job seeker pula ini adalah mana-mana pekerja yang ingin mencari kerja masuk ke dalam portal ini dan mendaftar sebagai job seeker dan dia akan type semua di data-data dalam situ dan data ini dia akan membentuk satu macam dia punya inilah
apa namanya kalau kita mohon ini bekerja nih, Resume. resume. Dia akan membentuk macam resume. Daripada resume situ pekerja apa nih majikan akan tengok. Dia akan nyatakan apa kerja dia cari, berapa gaji yang dia mau, ya, di mana dia mau kerja itu ada mungkin tahu case sedangkan kayak begitu ya. Kalau ada matching, ya, orang bilang match data tuh, data yang majikan nih bagi dan data yang pekerja nih bagi match, pekerja ini akan dapat email atau WhatsApp, majikan ada tawarkan kerja, boleh apply, ya, boleh apply. Ataupun job search, ya, cari kerja dalam situ, ya, apa kerja mau dicarikan, dan upcoming interview maksudnya apa-apa interview yang dibuat oleh Perkeso dalam masa yang terdekat. Contohnya macam begini, dalam sini nih kan 21 Agustus dia ada My Future Job interview oleh Negeri Pulau Pinang, ya, ataupun apa-apa kursus yang diadakan oleh Perkeso ataupun taklimat, ya, semua ada dalam itu, boleh nampak. Ya, ini berkaitan dengan My Future Job. Oke, habis taklimat saya pada petang ini. Ini adalah alamat Perkeso di negeri Sabah berserta dengan orang-orang yang perlu dicari. Maaf cakap ya, sekiranya ingin bertanya tentang Perkeso, faedah-faedah Perkeso, faedah-faedah banyak faedah, termasuk faedah SPS yang saya terangkan pada petang ini. Ya, kalau disendakan, kita kenal Puan Haja Mariam Haji Hasan, ya, pengurus dia. Dan juga dia punya ketua unit pengekuasaan, Puan Saria. Ada share di grup nanti. Kalau mau apa nih apa namanya nih transkrip boleh, ya. Gambar pun boleh kalau ada nih. Kalau mau saya emailkan nanti saya emailkan. Ya, emailkan dengan apa dia? Emailkan nanti. Boleh nanti saya emailkan. Kami akan bagi dengan pusat. Boleh. Ya, ini dia punya alamat, ya. Perkeso Tawau, Cik Joseph, dia punya ketua unit pengekasan Puan Haja Joharia, Datu Puan Encik Fauzi, dia punya ketua unit Encik Hasan, ya. Keningau Cik Zainuddin, ketua unit pengekasan dia Encik Maidin, Wolford Cik Rijal, dia punya ketua unit Cik Johnny Goh, Marudu, Kota Marudu, Cik David Kimon, dia pengurus, dan dia punya ketua unit pengekasan adalah Cik Samsuri Gunto. Labuan, dia punya pengurus Soripin Ripol, dan ketua unit pengekasan adalah Cik Roslimeh. Ya. Ada 8 pejabat, 7 pejabat sini. Ini pejabat tempatan lah. Kalau pejabat negeri, ini dia punya alamat. Termasuk gambar saya di situ lah, ya. Boleh cari saya atau mana-mana pegawai yang tuan-tuan dan puan-puan kenal. Kalau SPS nih boleh cari Cik, lupa saya dia punya nombor di sini. Boleh cari Cik Ate David Awang. Ya, saya cari nombor dia. Nanti saya tambah di sini lah, di dalam slide itu ya. Tapi saya juga sini lah saya sebut. Sekejap ya. Oke, boleh cari Encik Ate Awang, Ate David Awang ya. Ada nombor ini. Oke, nombor dia 016 802 8199. Ya, 016 802 8199. Ataupun cari Puan Flora Paulus. Nomor dia 012 604 4426. 012 604 4426. Ini yang kalau di KK lah. Boleh cari saya juga lah, nanti saya pas kepada orang ataupun mana-mana pegawai yang ada pada hari itu. So, kami di sini sekarang untuk masa ini kami bekerja ikut shift lah, sebab ini kan pandemik. Oke, itu sahaja
pendaftaran dan pembayaran secara online ya. Oke, itu saja Bang. Sekian dan terima kasih. Sekiranya ada apa-apa yang tersilap atau terkasar bahasa, saya minta maaf, maklumlah, saya pun manusia biasa. Ya, saya mohon maaf atas terkasar bahasa saya tersebut. Ya, mana tahu ada perkataan saya yang menyentuh hati, menyentuh perasaan, saya minta maaf. Ya. Oke, saya pulangkan semula kepada pengacara. Terima kasih.